Okay, so hari ini kami akan tentang topik 6, Anatomy and Physiology 6.9, yaitu sistem endokrin. Sistem endokrin adalah sistem kontrol kelenjar tanpa saluran ductless yang menghasilkan hormon. Hormon merangsang proses jangka masa panjang seperti pertumbuhan, metabolisme, pembiakan, dan juga pertahanan badan. Sistem pengaliran darah bertanggung jawab untuk membawa hormon ke seluruh tubuh. Fungsi hormon secara umum. Hormon dia menolong mengawal persekitaran dalaman dengan mengatur kandungan kimia dan isi padunya di dalam tubuh badan. Dia juga membantu tubuh dalam keadaan seperti semasa cemas, semasa keadaan jangkitan, trauma, stres, penghidratan, kebuluran, pendarahan, dan perubahan suhu yang melampau. Hormon ni dia membantu untuk mengawal itu supaya kita tidak, macam kalau tidak hormon, kita akan terus pass away kalau kita kebuluran. Tapi kalau hormon tu dia membantu untuk keadaan seperti begitulah, supaya kita tidak terus pergi. Okay. Hormon juga memainkan peranan dalam pertumbuhan dan perkembangan tubuh. Dia memainkan peranan dalam pembiakan seperti dalam pembentukan gamet, persenyawaan, pemakanan kepada embrio dan fetus, proses bersalin dan pemakanan kepada anak yang baru lahir. Organ dalam sistem endokrin. Dalam sistem endokrin kita ada pineal gland and pituitary gland di bahagian otak, and parathyroid gland, thyroid gland, adrenal gland, pancreas, ovary, and testis. Itu adalah organ-organ dalam sistem endokrin. Nah, ini apa dia punya penjelasan sedikit. Kelenjar pituitari dia terletak di bawah otak, dekat hipotalamus lah. Dia dikawal oleh bahagian hipotalamus. Thyroid terletak di bawah kerongkong dan di hadapan halkum. Adrenal terletak pada bahagian atas superior ginjal, mempunyai bentuk piramid yang rata. Macam kamu nampak tu bentuk dia macam piramid sikit, biarpun tidak tajam dia punya hujung. Pankreas terletak berhampiran dengan perut dan terdapat kelenjar endokrin yang dikenali sebagai kumpulan pankreatik. Kalau cara kami mau ingat pankreas kan, kami ingat daun, sebab bentuk dia macam daun, and dalam buku kami dia warna hijau. Jadi macam itulah kami ingat pankreas di mana dia berada. Ingat ya. Kelenjar pituitari dikenali sebagai kelenjar induk kerana ia mengeluarkan hormon-hormon bagi mengatur aktiviti kelenjar lain dalam sistem endokrin. Hormon tersebut bertindak secara langsung ke atas organ sasaran. Tindakan hormon adalah mempercepatkan kadar pertumbuhan tubuh, merangsang pengambilan asid amino oleh sel bagi mensintesis protein, merangsang menguraikan lemak untuk tenaga. Cara ini memelihara hemostasis gula dalam darah dengan menyimpan glukosa. Kesan hormon. Kekurangan hormon atau lebihan hormon ini membawa kepada pembentukan tubuh yang tidak normal. Kekurangan rembesan hormon akan menyebabkan kekerdilan tubuh, manakala rembesan berlebihan akan menyebabkan kegergasian dan akromegali. Sekarang Devini akan present. Kelenjar thyroid dia menghasilkan hormon tiroksin, triiodothyronin, dan kalsitonin. Fungsi hormon ini adalah dia merangsang kadar metabolisme, mengawal kadar pengoksidaan glukosa semua sel, membantu pertumbuhan dan perkembangan yang normal, dan hormon kalsitonin merangsang penyimpanan kalsium pada tulang. Kesan kekurangan hormon tiroksin adalah berlakunya
bebuk akibat kekurangan iodin yang mengganggu pembentukan hormon tiroksin. Kekurangan tiroksin kepada kanak-kanak akan menyebabkan kretinisme, yaitu keadaan individu yang mempunyai kaki lebih pendek berbanding badan, cacat akal, berambut nipis, dan berkulit kering. Kesan kekurangan hormon tiroksin bagi orang dewasa adalah kelembapan, pergerakan, dan mental, bengkak pada muka, kelesuan, suhu badan yang rendah, kegemukan, tapi masalah cacat akal tidak akan berlaku kepada orang dewasa. Kesan lebihan hormon tiroksin adalah menyebabkan peningkatan kadar denyutan jantung, kadar metabolisme yang tinggi, tidak tahan dengan suhu panas, dan kegelisahan. Kesan bagi kekurangan kalsitonin adalah osteoporosis yang boleh dilihat dalam gambar. Bagi kelenjar adrenal, dia mempunyai dua bahagian utama, yaitu adrenal cortex di bagian luar dan adrenal medulla di bagian dalam. Adrenal cortex dia merembeskan hormon glucocorticoid, mineralocorticoid, dan androgen. Adrenal medulla dia merembeskan hormon epinefrin dan norepinefrin. Kesan kekurangan glucocorticoid dan mineralocorticoid adalah penyakit Addison yang mempunyai simptom seperti kehilangan elektrolit dan benda air tubuh, tekanan darah rendah, hypoglycemia, kehilangan selera makan, dan pertambahan pigmentasi. Next. Kesan lebihan hormon glucocorticoid adalah penyakit Cushing yang mempunyai simptom seperti tangan dan kaki membesar, luka lambat sembuh, muka bulat, tekanan darah tinggi, kurang pembentukan antibodi, hyperglycemia, dan lemah otot. Kesan bagi lebihan hormon dan androgen adalah sindrom adrenogenital yang mempunyai simptom seperti balik lebih awal, genital yang membesar pada kanak-kanak, dan pembentukan tret lelaki pada wanita dewasa. Seterusnya, kelenjar pankreas. Dia menghasilkan hormon insulin dan glukagon. Insulin dirangsang oleh aras glukosa yang tinggi dalam darah, yang meningkatkan keupayaan sel-sel untuk menerima glukosa. Glukagon dirangsang oleh aras glukosa yang rendah dalam darah, yang merangsang penguraian glikogen yang tersimpan di dalam heparin kepada glukosa dan membebaskan glukosa ini ke dalam darah. Kesan lebihan insulin adalah hypoglycemia. Kesan kekurangan insulin adalah diabetes mellitus. Dan lebihan atau kekurangan glukagon tidak memberi masalah kepada kesehatan yang serius. Sekarang senarai hormon dan fungsi dia. Hormon antidiuretik ataupun vasopressin dapat kami saya membentang. Cakap. Sorry. Okay, saya sambung. Hormon antidiuretik, kelenjar yang menghasilkan hormon ini ialah kelenjar pituitari atau kelenjar hipofisil. Dia menyebabkan ginjal menahan air, membantu mengendalikan tekanan air bersama aldosteron. Kelenjar hipofisil dia menghasilkan hormon kortikotropin yang mengendalikan pembentukan dan perlepasan hormon oleh korteks adrenal. Kelenjar hipofisil juga menghasilkan hormon pertumbuhan LH, yaitu luteinizing hormone.
Dia meningkatkan pembentukan protein, mengendalikan fungsi productivity atau pembentukan sperma dan kematangan testis. Untuk kelenjar hipofisil juga menghasilkan hormon FSH, yaitu follicle stimulating hormone. Dia mengendalikan ciri-ciri seksual lelaki dan perempuan seperti pembentukan otot, kelebatan rambut, ketebalan kulit, perubahan suara, dan sifat kepribadian. Kelenjar adrenal, lapisan medula, dia menghasilkan hormon epinephrine and norepinephrine yang meningkatkan kadar denyutan jantung, meningkatkan output tulang, merangsang pernafasan, meningkatkan tekanan darah dengan kesan vasokonstriksi, penyempitan salur darah, dan mempercepatkan glikogenolysis. Hormon kortikoid dia dihasilkan di kelenjar adrenal juga lapisan korteks. Dia mengimbangi bendalir dan galian dalam tubuh dan juga pengangkutan natrium dalam ginjal. Dia membantu pengangkutan natrium dalam ginjal. Glucocorticoid, crystal, and cortisone dia dihasilkan di lapisan korteks yang fungsi dia ialah metabolisme karbohidrat dan protein, meningkatkan sintesis glukosa daripada amino, meningkatkan penghasilan glikogen dalam hati, merangsang penghasilan ATP. Aldosterone yang dihasilkan oleh kelenjar adrenal membantu mengatur keseimbangan garam dan air dengan cara menahan garam dan air serta membuang kalsium. Glukogen yang dihasilkan di kelenjar pankreas mempercepatkan penukaran glikogen kepada glukosa. Dia mempercepatkan juga peningkatan paras gula dalam darah, hyperglycemia. Kelenjar pankreas dia juga menghasilkan perangsang melanosit MSH, tapi dia tidak bagi apa-apa signifikasi, dia tidak signifikan terhadap manusia. Kelenjar pankreas dihasilkan insulin yang menurunkan kadar gula dalam darah dan mempengaruhi metabolisme glukosa, protein, lemak di seluruh badan. Nah, bagi orang yang macam dia hyperglycemia ataupun dia kurang gula dalam darah dia akan ambil insulin. Tinggi gula dalam badan dia akan ambil insulin. Kita kata mungkin. Kelenjar pankreas menghasilkan antidiuretik ADH yang merembeskan hormon berdasarkan tekanan osmotik darah hipotalamik, menggalakkan penyerapan semula air oleh ginjal. Seterusnya dia ini. Kelenjar thyroid dia akan merembeskan 6 hormon, yaitu hormon pembesaran GH yang mengawal rawan di hujung tulang panjang, menggalakkan metabolisme lemak dan kurangkan penggunaan karbohidrat. Hormon perangsang thyroid TSH mengawal semua fasa aktiviti kelenjar thyroid, termasuk pembahagian sel, sintesis, dan rembesan hormon thyroid. Adrenocorticotrophin mengawal pembesaran adrenal cortex, memberi rintangan terhadap tekanan akibat steroid yang dirembeskan oleh adrenal cortical. Hormon perangsang folikel FSH merangsang kematangan folikel ovary dan sperma dalam testis. Hormon luteinizing LH dia membantu dalam penghasilan korpus dan ICSH, rembesan sel interstiticular. Hormon prolaktin membantu pengawalan luteum corpus semasa kehamilan dan mengawal dan menggalakkan
rembesan susu bagi ibu yang menyusukan anak. Ovari dia menghasilkan dua hormon yaitu estrogen yang berfungsi mengawal ciri-ciri seks wanita, mempersiapkan rahim supaya dapat menerima telur yang disenyawakan, merangsang rahim untuk melindungi dan menyediakan makanan bagi bayi yang sedang membesar. Progesteron membentuk kelenjar mamari bagi menghasilkan susu dan menebalkan lapisan uterus, serta mengurangkan penguncupan uterus. Bagi kelenjar testis, dia menghasilkan hormon testosteron yang mengawal ciri-ciri seks lelaki seperti suara, kulit kasar dan penambahan rambut. Okey, sebelum kamu pergi lebih jauh, okey, dia kalau dalam exam dia akan keluar soalan yang seperti inilah, fungsi dan juga kelenjar yang menghasilkan. Okey, tetapi dia tidak akan keluar jika soalan itu akan berubah. Contoh, dia tidak akan tanya hormon apa yang akan dirembeskan oleh ovari, sebab kamu pemeriksa tahu bahwa hormon yang dirembeskan oleh ovari adalah progesteron. Tetapi soalan macam yang saya beri last week, dia akan tanya apakah kesan kepada wanita yang mengalami kekurangan hormon progesteron. Apa akan jadi? Apa jawapannya? Tidak dapat menghasilkan susu. Begitu. And then apa lagi? Meningkatkan pengucupan uterus. Kasih balik sejak. Yes, dia bukan meningkat selain daripada pengucupan uterus itu, dia apa? Yang period tu. Yes. Kamu kena gunakan pengalaman kamu sendiri. Contoh ada gangguan menstrual, itu adalah salah satu insufficient of hormone progesteron. Okey. Dan kalau progesteron itu tidak ada, apa akan jadi kepada sistem pembiakan? Maka tidak ada apa? Mungkin sukar untuk mendapat anak. Yes, itu. Begitulah soalan-soalan yang akan ditanyakan oleh pemeriksa, selain daripada dia bagi kelenjar dan kamu namakan apa hormon yang dirembeskan. Okey, sama juga. Okey, back to the previous slide. Cuba tengok. Okey, macam ini. Okey, HGH. Kita tahu HGH adalah hormon untuk tumbesaran. Dan kamu tahu kelenjar tiroid yang menghasilkan dia dan berfungsi untuk tumbesaran dan sebagainya. Okey. Dia bagi lagi satu situasi di mana dia bagi gambar satu orang yang sudah matang tapi dia pendek. Apakah masalah yang berlaku? Masalah yang berlaku ialah gangguan tumbesaran. And then apakah hormon yang kurang? Di situ baru HGH. Begitulah soalan-soalan yang akan diberikan. Untuk semester 2 ini dia tidak akan keluar macam yang kamu nampak di slide. Okey, hormon ini, kelenjar ini, fungsinya ini. Tidak. Macam soalan saya minggu lepas. Okey. Dia berkaitan dengan abnormal, denyutan abnormal. Denyutan abnormal biasanya berlaku disebabkan oleh apa? Denyutan jantung abnormal disebabkan oleh apa? Benda-benda itu adalah berkaitan dengan sistem kardiovaskular kan? Oh, ya. Sistem kardiovaskular. Kenapa? Dan soalan-soalan dia adalah
60% adalah seperti yang saya soal minggu lepas. Dia tidak akan soal apakah nama bagian-bagian jantung tu, ya betul. Injap ini betul. Okey, apakah injap yang hanya menghalang, yang membenarkan satu aliran dan tidak membenarkan balik ke salur darah semula, iaitu injap pulmonari. Okey, injap pulmonari. Dia punya soalan adalah soalan yang dia bagi benda belakang dulu, and then baru dia minta yang di depan. Kebanyakannya soalan itu adalah soalan-soalan yang memerlukan kamu berfikir dan perlu ada pembacaan. Sebab itu perlu ada banyak latihan. Kalau tidak ada latihan, maka kamu tidak akan faham benda-benda ini. Okey. Alright. Lepas ini ada lagi slide yang sebelah sini. Nina. Okay. Alright. Okey, cuba tunjuk dulu YouTube supaya kawan-kawan kamu boleh tengok. Jaka hilang pula. Oops. Pertumbuhan jaringan. Anda dengar tahu? Apa tu? Ada bunyi tak tu? Ada, tapi tidak kuat. Saya tahu kenapa tidak dengar. Sudah kuat. Jap, saya try lain. Mana ni? Alamak. Sistem endokrin juga berhubungan erat dengan sistem saraf karena saling mengontrol Masih lagi satu tidak dengar? sama lain. Selain menghasilkan hormon, sistem Dengar, endokrin juga berfungsi Oke. untuk mengontrol aktivitas Full kelenjar, screen. merangsang, dan lobus posterior. Apa? Kelenjar Oh, tiroid tidak. Oke. yang terletak di depan leher dan berfungsi untuk mengatur hormon. Kelenjar paratiroid.
Kelenjar yang melekat pada tiroid ini terbagi dalam 4 bagian dan menghasilkan hormon yang berfungsi untuk mengatur kadar kalsium dan fosfor dalam tubuh. Kelenjar timus terletak di dalam toraks dengan tinggi seperti trakea dan berfungsi menghasilkan limfosit. Kelenjar adrenal. Kelenjar ini terbagi 2. Memiliki fungsi mengatur keseimbangan air, elektrolit, dan garam, mengatur metabolisme lemak, berfungsi untuk konstriksi pembuluh darah, dan relaksasi bronkus. Kelenjar pankreas. Kelenjar ini juga terbagi 2, yaitu alfa dan beta. Alfa berfungsi untuk menghasilkan hormon glukagon, sementara beta menghasilkan hormon insulin. Kelenjar kelamin. Kelenjar ini juga terbagi 2, yaitu testis pada pria yang menghasilkan testosteron dan ovarium pada wanita yang menghasilkan estrogen. Jagalah asupan nutrisi dan pola makan yang baik untuk merawat sistem endokrin kita.